Assalamualaikum semua kembali dalam podcast Bola Sepak Bermaruah di Ultrajang TV. Um, aku kit aku dengan Jang. Hello Malaysia. Jang kembali selepas uh, menjalani hukuman penggantungan sebelum ni dan juga Daizek. Ya, yeah. selamat malam Malaysia. <laughs> <laughs> Okey, terima kasih kepada semua yang masih menonton menantikan episod uh, baru podcast Bola Sepak Bermaruah PBB kami sangat-sangat hargai uh, pengorbanan anda, sokongan anda. Kami masih di Football Fanatic untuk jalani, untuk membuat rakaman episod ke? 27 26A ke 27? 27 Banyak sangat episod dah tak ingat dah Jadi ada beberapa topik, tak banyak cuma ada beberapa topik Aku rasa minggu lepas kita ada satu je perlawanan Liga Super antara Perak dan JDT di Stadium SSI Kemudian kita nak cakap sikit pasal undian Piala Malaysia Kemudian kalau boleh kita nak sentuh sikit pasal uh, aksi antarabangsa Suku Harimau Melayu uh, dan juga Liga A2 ya yeah. E 2 So, kita nak sentuh sikit itu empat topik kita. Jadi jom. Okey, um, janglah jang. Lah, jang. Uh, JDT dengan Perak di SSI tapi Perak home berkesudahan 5-0. Ah uh, sebelum perlawanan dah ada sedikit sedikit kontroversi je eh sebab Perak main home tapi di SSI. Uh, aku rasa situasi panas tu membawa kepada dalam padang, uh, ada beberapa aksi ataupun insiden-insiden yang panas lah. Um komen kau sikit pasal insiden panas ni kau berminat ataupun sepatutnya tidak berlaku? Ah uh, bagi kita sukar. <laughs> Begitu sukar. Dua game sepatutnya berlangsung di Ipoh. Uh -huh. Ditunda kerana hujan yeah. dan kemudian dipindahkan ke Manjung. Uh -huh. uh, kemudian dipindahkan ke SSI. Yeah. Kerana katanya di Manjung lampu tak cukup terang. Betul tak Itu ha. dah statement daripada okay. MFL. Okay. Bukan statement daripada kita orang. Okay. Um uh, berpindah home ke SSI ni Kebetulan, kebetulan hari ni lah Aku nak cerita benda lain dulu okay, Kebetulan ah. hari ni aku tengok dekat Twitter Besiktas tu Sebab aku baca Besiktas hari ni <laughs> Besiktas pun sepatutnya dia lawan Maccabi Tel Aviv yeah, di, di, di di Vodafone mm, Park hmm. Tetapi dipindah ke, ke Hungary hmm. Dan penyokong dia dah mula marah lah hmm. Dia protes Maksudnya uh, Take care revenue siapa dapat Dia kata uh, kalau ada right right yang lain-lain ni lah siapa itu satu nah satu lagi dia kata baik bagi je tiga tiga mata terus kepada makan kita maka, maka lebih dia kata tak lah sebab dia akan dimainkan di Hungary tanpa tanpa penyokong yeah. sebab nak elak berlaku yang berlaku di, di Amsterdam lah itu, yeah. jadi uh, benda tu tak adalah berlaku dekat Perak hmm. tak lah tetapi penyokong Perak secara asasnya marah dan tak bersetuju hmm. dan mereka meng menggantung banner lah di beberapa kawasan di Perak tidak bersetujulah Home sepatutnya main di manjung tapi bermain di SSI. Itu dah satu hal. Mm -hmm. Dan uh, dalam padang itu biasalah tu. Dalam padang aku tak di ada, tak adahlah nampak benda tu. Benda tu berlaku di mana-mana game pun. Okay. Bergaduh ni mana-mana game berlaku. Alright. Okey, itu satu. Okay. Nanti dulu. Kau ah, <laughs> habiskan kurang habiskan. Uh, perak kena 5 eh. Yeah. Apa daripada apa yang aku tengok kebanyakkan gol dia adalah berpunca daripada marking. Mm -hmm. Defend marking sangat oh, sangat oh, teruk. Begitu, begitu teliti dan taktikal yeah. sekali. Yeah. Marking tak aku bengang <laughs> tengok marking tak ngam. Okay. Marking tak ngam senang lah nak skor. Okay. Betul. Okay. Contohnya first goal, Arif Haman okay. try. Yeah. Defend tu memberi Arif Haman try. Mm -hmm. Sepatutnya keblok tapi okay. dia tak sempat mungkin dan bola tu ter, ter, termuntah sikit dan tak ada siapa marking Romel. Romel, Romel pun dengan mudah mm. tak masuk. Itu satu contoh lah Empat gol basically macam tu. Alright. Satu tu penalti kan? Okey. Dan uh, aku tengok ada satu yang Perak dapat penalti itu bagi aku tidak tak kena lah. Bola tu bola Perak tu. Hmm. Yang yang jadi jadi tidak. Yang, insiden jadi tidak dapat penalti. Uh, okay, uh. aku tak bersetuju dengan tu. Tak bersetuju dengan keputusan pengadil. Tak bersetuju dengan keputusan pengadil. Bukan, dia. Ha, Bukan saja penalti malah kad kuning. Ya. Yeah. Sebab sangat jelas lah aku tengok dia mengambil bola. Dan hmm. bola tu pergi ke arah mana dia nak. Hmm. Jadi tak kena lah tu. Kenapa pengadil FIFA bagi penalti, aku tak pasti. Dan yang kedua, insiden pergaduhan. Itu pun, sebelum tu aku nak beritahu, mana-mana game ada pergaduh. Mm -hmm. Kan? Ada yang lebih teruk lagi, saya aku. Tapi, kali ini melibatkan uh, Arif Haiman, seorang bintang, dia akan jadi lain lah. Okay. Uh, dan uh, kalau aku tengok video tu, dan juga komen-komen mengatakan Arif Haiman melepaskan uh, tumbukan. Dan pengadil tak bagi kad Aku bagi, dia bagi kat kuning. Bagi kat kuning pada Arif Rahman eh. Oh. Ah uh, Arif memang dapat kat kuning. Tommy Mamat dapat kat kuning. Uh, dan ada kata sepatutnya merah. Uh, ah yeah, ya, itulah pendapat netizen dan juga beberapa individu penting dalam sukan bola sepak kita lah. Ya. Yeah. Aku aku tak ada anggap benda tu benda yang penting. Bagi aku yang penting adalah impact dia. Hmm. Impact dia adalah kepada keseluruhan orang dalam Malaysia ni tentang bola sepak kita hmm. semua merasa bosan, semua merasa fedak uh, turn off aku rasa itu impact paling besar, bukan apa yang berlaku pada game tu bukan hmm. apa lah, eh. benda yang berlaku dalam game tu dah lepas kau dah tak boleh nak control masa tu dalam keadaan emosi apa semua kan hmm. tapi impact selepas tu impact aku baca satu artikel daripada senior-senior wartawan senior Hisham Wudin Al dalam Free Malaysia Today tak salah aku dia punya tulisan bercakap pasal benda tu aku rasa dia pun dia pun sebenarnya dah lama tak ambil pot pasal bola tetapi dia pun sendiri menunjukkan apa yang dirasai oleh ramai orang lah aku rasa iaitu give up dah fed up lah dengan bola sepak yang sama dia ada satu ayat mengatakan benda yang sama berulang-ulang lah hmm. jadi betul lah impact dia sangat besar lah aku rasa kepada hmm selera orang nak datang tengok bola. Faham, aku faham hmm. apa yang kau cuma nak sampaikan. Tapi hmm. sebelum aku ulas apa yang kau, aku nak tambah apa yang kau cakap tu, hmm. Isaac, ada apa-apa yang awak nak tambah uh, komen Jang tadi? Silakan. <laughs> Dia itulah uh, isu ni bermula kalau kalau anda kata saya penyokong Perak lah. Uh, bila saya dapat tahu uh, perlawanan dah, dah ditunda dua kali macam tu, penyokong kau semua dah beli tiket Lepas tu ditukar ke venue yang sangat jauh uh, Padahal ada venue option yang lebih dekat daripada daripada SSI Contohnya uh, dia orang petikai kan eh, Ini yang saya baca dekat media sosial lah Okay, okay penyokong perak petikai kan Kenapa SSI? Kalau kau nak stadium yang elok kau boleh je pergi ceras ke Parui ke yang yang uh, still boleh main malam lah lampu limpa. Mm. Lepas tu yang isu yang penyokong bangkitkan lagi um ikutkan kata MFL ni uh, disebabkan apa lampu limpah uh, tidak capai piawaian sebelum kejadian dia berlaku ada dua game dah jalan kat manjung <laughs> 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 dah ada dua game jalan kat manjung betul I iaitu lawan Sabah dengan lawan Tengganu tak silap betul. kan lawan Sabah dengan lawan Tengganu dan uh, disebabkan uh, tahu MFL tahu lampu limpah tak capai piawaian game tu start awal pukul 5 Start awal pukul 5 ha, uh, uh, Lawan Sabah dengan lawan tu So main petang, lah uh, main petang Pukul 5 So bila pukul 5 Kalau kau start 5.30 macam tu Kau akan habis dalam pukul 7 lebih okay. So kalau bila kau start pukul 5 Benda tu akan habis uh, Within pukul sebelum pukul 7 lah So kau tak perlukan Lampu limpah yang sangat terang ke apalah Itu yang dia bertikai Kalau cakap tak boleh Daripada awal cakap tak boleh Kenapa bila Lepas 2 game boleh Tiba-tiba game ketiga tak boleh Yang tu first tak faham lah okay. Yang second tu Uh, ikutkan uh, MFL cakap uh, risiko keselamatan dan risiko hujan hmm. risiko hujan tu kau kerja sama dengan meteorologi Malaysia hmm. itu satu hal, uh, kalau risiko keselamatan tu, risiko keselamatan mungkin saya agak bersetuju dengan MFL hmm. sebab kita pun pernah pergi sedia manjung kan dan ruang, ruang dia tu tak berapa besar sangat Aha. so untuk avoid daripada terjadinya pergaduhan tu agak susah lah dekat sedia manjung tu Um, lepas tu um, Perak FC pun uh, Lepas dia statement tu keluar Perak FC pun melakukan uh, Orang cakap apa damage control lah <laughs> Damage control dia keluarkan statement Daripada pengurusan Perak FC Dia orang cakap lah Ok takpe uh, Walaupun home kita pindah ke SSI uh, Tapi Perak FC akan sediakan bas percuma Tak kira lah uh, kalau RM10,000 orang nak pergi RM10,000 lah uh, Yang apa Bas mencukupi lah Untuk bawa RM10,000 fan dan tapi itulah uh, fan Perak rasa uh, bila bila uh, Perak FC kena macam ni ini ibarat maruah dia orang tau. Ah Perak penyokong Perak FC rasa macam maruah dia orang dirobek robek Ah uh, kenapa kena main dekat Johor? Saya tak pertikaikan JDT. Saya tak pertikaikan JDT cuma um, apa ni MFL mungkin boleh buat penjelasan yang lebih terperinci menjawab menjawab apa segala persoalan penyokong ni sebab persoalan tu dibiarkan begitu saja okey aku faham okey so, uh, aku rasa ni aku bukan backup ya eh, aku backup JDt dah kali ni hari ni aku backup JDt dah jadi JDt asyik kena kutuk je uh, aku rasa apabila uh, perlawanan home Perak diadakan di SSI aku rasa Perak bersetuju jadi uh, bila Perak bersetuju mesti ada sebab kenapa dia bersetuju aku tak tahu sebab yang pasti tapi apa yang aku boleh uh, agak ataupun jangkakan sebab mereka bersetuju sebab dah dua kali perlawanan ni cuba diadakan di Perak, gagal, ditunda dan setiap kali ditunda tu kos yang ditanggung oleh pasukan Perak. Keselamatan, marshal, sewa stadium uh, dan segala maknanya yang kau perlukan lah untuk menganjurkan satu perlawanan Liga. Dia jadi contoh, bagi contoh katalah satu perlawanan diperlukan RM30,000 untuk kos nak, nak anjurkan perlawanan. Kan? So, dah dua kali perak cuba anjurkan ni. Dah, ni aku cakap contoh tau, ni bukan angka sebenar. So, kata dah, 60,000 ribu perak habiskan. Perlawanan tak jalan-jalan. Um, kita pun tahu isu keuangan yang melanda pasukan Liga Super. Jadi, aku rasa perak bersetuju mungkin adalah. Aku tak tahu lah apa benda yang di, di uh, persetujuan antara ketiga-tiga pihak ni. Perak, JDT dan juga MFL. Tapi mungkin it's a win-win situation for everyone kecuali untuk penyokong Perak lah kot. Kecuali untuk penyokong Perak. Jadi aku faham kekecewaan tu tetapi aku rasa benda ni semua bersebab. Uh, aku nak tambah lagi yang jangan cakap pasal impact tadi. Aku dah tak nak cakap pasal dalam padang. Aku rasa semua orang dah cakap uh, sepatutnya Perak dapat penalti, tak dapat. Sepatutnya JDT tak dapat penalti, dapat. Sepatutnya Arif Haiman dapat red card, tak dapat. Aku lagi berminat nak cakap pasal impact yang Jan cakap tadi. Um, apabila pengadil perlawanan tu tengok VAR untuk check penalty call, penalty shout kepada Perak. Uh, obvious aku rasa Clayton kan tak aku, Clayton dah dapat bola tu kemudian baru kaki Ferro sampai. Tetapi ref tak bagi penalty, dia cakap ayat isyarat yang aku nampak yang ref tunjuklah. lah. Uh, clash sebab bola 50-50 jadi bertembung ref tak bagi penalty. Aku rasa that's a stupid decision lah. Ini pendapat akulah. Aku walaupun bukan referee FIFA tapi kita dah cukup banyak tengok bola untuk cakap sengaja ke tak sengaja pergi mabuk lah kau tak dapat bola kau dapat kaki orang it's a foul pada aku lah uh, tak lama lepas tu insiden berkesan in real time aku tak nampak apa-apa salah tetapi bila tiba-tiba referee decide untuk tengok VAR aku tersenyum sinis dan aku cakap kalau dia bagi penalti ni aku akan tukar siaran dan true enough dia bagi penalti Siap ada check untuk possible red card Tapi tak dapat red card lah, defender di tu dia bagi yellow card Dan Bergson menyempurnakan sepakan penalti tu Aku terus tukar, aku terus tukar siaran dan aku buka cerita Andai it, andai, andai itu takdirnya Lakonan Mimi Lana dan Umi Nazira Cerita tu memang best uh, Aku cadangkan korang tengok di Astro uh, <laughs> kau boleh tengok. cerita tu memang best. Dia ada 36 episod sekarang untuk setakat Kalau kita Kalau tadi aku... is true, downloadlah suka. <laughs> Sudah so 12 13 episod pun kurang oh. boleh tengok. Uh, the reason, the reason yang aku cakap sama impact yang jangan cakap tadi eh. Kita semua dah dah sedekat JDT menguasai mendominasi Liga Super. Ada spekulasi yang cakap uh, hashtag in #ini liganya punya semua spekulasi mengatakan JDT menguasai, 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 menguasai. Ada tangan-tangan yang mengawal Liga ni semualah uh, Apabila keputusan macam ni yang dibuat oleh pengadil perlawanan tu uh, Berterusan Benda-benda macam ni menguatkan lagi lah spekulasi-spekulasi yang sedang bertebaran uh, Aku masih tak faham kenapa pengadil-pengadil perlawanan -pengadil Aku tak cakap perlawanan melibatkan JDT saja. aku rasa melibatkan semua pasukan tetapi Disebabkan dia JDT, dia akan di-highlight dengan lebih lah uh, Sepatutnya dah ada bantuan VAR pun, masih buat kesilapan macam ni, aku rasa tak patutlah dan impact dia tu tadi yang saya cakap, aku sangat setuju uh, penyokong fed up dan bila penyokong fed up, penyokong tak tengok macam mana kita nak jana duit daripada bola sepak Malaysia kan, so aku harap benda ni tak, bukan tak berlaku lagi, I elakkan lah dan satu lagi yang aku nak marah satu lagi yang aku nak marah MFL dan FAM tak keluarkan apa-apa kenyataan selepas insiden tu kan eh? Kemudian TMJ buat statement TMJ cakap, ya sepatutnya Arif Aiman patut Tumi dapat minggu. kamera Tumi Dan Tumi Mawad dapat kamera Dan sepatutnya Perak dapat penalti Beberapa jam lepas tu, FAM keluar statement Kami akan siasat apa benda semua ni Kenapa nak tunggu Ni ini aku tak cakap FAM tunggu TMJ tak Tapi as persepsi aku daripada sebagai seorang penyokong Kenapa kau tak keluarkan statement tu dulu? Kenapa? Kenapa mesti lepas TMJ cakap baru kau nak keluarkan statement tu. Tu persoalan aku lah sebagai badan bola sepak negara kau yang patut take, charge dan MFL pun nampak macam lepas tangan menyerahkan kepada FAM. Aku pun aku confuse sikit lah benda tu. Sebenarnya tak payah tunggu sehari dua hari, tak payah tunggu orang keluarkan statement untuk kau buat something. Tapi kau menunggu orang lah. Mungkin kena lebih pantas kot FAM ataupun MFL. Tak tahu lah. Um... Tapi jika melibatkan disiplin, hmm. memang AFM yang akan... Uh, betul, betul. betul. Hmm. Tetapi, kenapa bila hmm. bila perlawanan tu dah tamat, orang semua dah berbual pasal tu, kau boleh straight. Faham tak? Kau boleh straight buat benda tu. Untuk rekod, tu. masa tu Kelana Jaya hujan lebat. <laughs> Siaran Astro tak ada. <laughs> itu itu pandangan aku lah. tetapi, kita tak boleh nafikan kehebatan JDT. Betul. 5-0, 14 perlawanan mendahului Liga dengan berkelebihan 11 mata sekarang ni mengatasi Selangor di tempat Betul. tu. Nampaknya title ke-11 lah kot. Kan? Uh, cukup kot, cukup kot. Tak payah cakap banyak-banyak. Nanti nanti kena potong lagi dengan video ni. Leceh. Uh, kita ada lagi beberapa topik uh, sebab kita dah cakap panjang sangat pasal JDT ni. Bagi kita orang berehat, kita jumpa lagi kejap lagi. Bersambung babak kedua, um, kita nak cakap pasal undian Piala Malaysia. Uh, Isaac, ada 16 pasukan yang telah diundi. Jadi boleh yes. tak kau tahu, tahu apa perlawanan-perlawanan yang kita dapat? Ini kita sentuh daripada belah kiri ya, yang table tu. Silakan, silakan. Dia ada kiri kanan kan. <coughs> kita bermula dengan um, KL Rovers diundi bertemu JDT. Okay. Hmm, sangat masalah untuk KL Rovers. <laughs> uh, lepas tu Kedah diundi bertemu KL City Ooh. Agak big game lah kat situ kan kedua-dua yang pasukan yang ada masalah kewangan. Ada satu baru settle. Oh, lah, baru Baru uh, dapat tajaan 5 juta. Uh, Next. Okey, uh, game ketiga Melaka FC hey. bertemu Terengganu FC. Coach, coach Melaka ni aku memang minat dari dulu. Jadi Terengganu. Ah, lepas tu game keempat ni uh, Negeri Sembilan bertemu PDRM. Baik. PDRM uh. bertemu PDRM 2. <laughs> Itu dulu. Sekarang itu dulu. Oh, kaya, dah, kaya. dah tukar coach. Okay, okay, okay. Sorry, sorry. Okay, ni yang belah kanan pula. Um, Selangor diundi bertemu Sri Pahang. Uh -huh. um, Perak bertemu KDN. Tantara uh -huh. Tantara Naim. Um, Putra Jaya. Putra Jaya Atletik. Akan bertemu Sabah FC. Baik. Saya tengah fikir. Putra Jaya tengah masalah gaji. Yeah. Macam mana kau nak pergi Sabah? Ya. Yeah. <laughs> Tapi Dan, aku rasa dia hmm. main kat Putrajaya dulu Sabah kan awe dulu. Um, Sabah kena will. Yes, kena, will. kena will. yes. Um, lepas tu last je uh, Penang akan bertemu dengan Kuching. Baik. City. Alright. Itulah dia. Ah, Jang, apa pun nak cakap? Uh, sebab pasal tadi kan. Kalau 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 yang berlaku dekat luar kan, eh, apabila satu tim kecil ni dapat lawan satu tim besar, contohnya KL Rovers lawan JDT tadi. Besorak bersorak. Bersorak. Menyokong KL Rovers. KL Rovers kan sebab revenue. Betul kan stadium penuh yeah. dia dapat kena revenue sekarang ni kalau dia cakap ni macam mana nak pergi ni duit tak ada <laughs> <laughs> dah lah punya kong tak ada <laughs> duit pula tak ada aduh itu yang kebanyakan ada beberapa tim sebelum ni dulu kalah saya je lah. kalah sebab kalau menang nanti kena pergi Pena tapi bin. daripada table ni nampak memang kita akan jumpa JDT lah nanti yeah, separuh akhir kan? kalau layak lah Ah, ah bukan main ambitious ah. nak wis ah. baru akhir tak mungkin, sedar apa? diri mungkin suku akhir ada nanding derby dah lama tak nanding oh. derby ah saya menantikan kunjungan MU ke paroi tak bukan MU ni Melaka FC Melaka United lain ni Melaka FC lain ini pokok salah. warna biru yang tu hijau <laughs> Okey, itulah dia. Uh, tapi aku rasa belum MFL belum umumkan tarikh perlawanan. Um, itu lagi satu masalah. Setakat Kata, masa katanya nak. Lah. katanya nak buat dalam 20 hari bulan ni dalam minggu depan. Yeah. Sebab tak ada game kan. Betul. Tapi itulah. Dia dah decide nak buat undian ni dah lama tapi jadual Tolonglah MFL ubahlah. Improve ah. Dia uh, Dari -dari yeah. tahun tahu nak kena sound masa jadual. Apa benda lah macam Bang, baru. Abang kena lah. ingat bang kau. Jadual Liga Super untuk second round ni pun belum habis post tau. Yeah. Ha. Baru ha. sampai bulan 12 ha. ni je. Cakap lebih-lebih ha. kan kita cakap kita pandai komen aja yes. tapi lah, okey. Nah cukup uh, cukuplah tu cukup nanti dah mengarutlah kita sini belas saya MF dia. Uh, isu ketiga kita um, international break. Uh, Jan uh, kita ada dua perlawanan antarabangsa uh, akan berdepan Laos di Thailand je kan. Eh? Isaac. Yes. Kemudian pada 18 hari bulan nanti kita akan berdepan India di India lah um, Aku rasa ni persiapan untuk uh, kelayakan Piala Asia yang terakhir je kan. the, uh, sebab, the reason aku cakap macam tu sebab aku rasa FAM belum decide pas squad mana yang akan dihantar ke saingan uh, okay. AFF hujung tahun ini. Mungkin squad bawah 23 ataupun mungkin squad sini kita tak tahu. Kita tunggu tu. So ini adalah untuk persiapan ke kelayakan Piala Asia. Um, ada beberapa, aku rasa perkara yang paling menarik pun untuk kita cerita pasal uh, Sukarimah Melayu ni digugurkan tiga pemain uh, Romel Morales akibat kecederaan uh, dikatakan alami uh, kecederaan masa menang lawan Perak 5-0 Kemudian uh, Mukhairi Ajmal juga alami uh, kecederaan Mukhairi Ajmal pemain Selangor dan seorang lagi pemain yang of course akan cedera sebelum berlangsungnya aksi antarabangsa iaitu Nacho Insah Pesenai. eh aku pakai baju JDT, god kita kena ingat Nacho Insan pemain dah berusia so Betul. mungkin 38 tu ha, uh, so aku tak terkejut yeah, kalau dia yeah. cedera dia 38 so kita nak borak sikit ni pasal tiga pemain yang akan yang menggantikan pemain-pemain yang aku sebut tadi iaitu Fazrul Lamir daripada Kelantan Darul Naim CEO aku dah cakap hari tu Fazrul Lamir ni kita boleh ambil dapat pula Malaysia ni tapi tak apa tu hari lain Fazrul Lamir, Zafri Yahya dan Fergus Tierney Fergus Tierney sekarang beraksi dengan Chon FC uh, Isaac Uh, wajar kalau apa tiga pemain ini menggantikan tiga pemain tadi? Hmm, kalau ikutkan um, Zafri Yaya, kita tahu uh, berpengalaman untuk apa bahagian tengah menggantikan hmm. Nasir Insa. Saya tak isu. Tak, tak ada isu tapi tak silap aku Zafri belum dapat satu cap pun. Tak silap aku lah. Mungkin aku silap. Bukan dah pernah dapat ke? Lawan siapa eh? Aku tak ingat lah. Aku tak ingat. Aku rasa dia pernah ha. dapat cap untuk Malaysia. Aku rasa. Kalau aku salah, tolong ha. belum betulkan. Aku rasa belum. Macam apa, Fergus Tierney. Fergus Tierney ni dekat Chonburi pun tak silap. Dia ada buat gol. Mm -hmm. um, dengan umur dia muda ni, rasa dia dah layak untuk dapat kolab, main mm -hmm. di luar mm -hmm. Malaysia. Fazlur Amir ni, saya kurang nak lah tengok game KDN. Aman ada pandangan, Mak? Fazlur Amir? Uh, tak. Mungkin tak kenal. <laughs> <lho>. <laughs> <laughs> Mungkin, Fazlur Amir? Uh, dia boleh main attacking dan dia boleh main di bagian tepi. Aku rasa dia seorang pemain yang lincah. Uh, mungkin kalau ada benda yang boleh digilap Fazrul Amir adalah decision making dia kot. Ni pendapat aku lah. Uh, selepas menyaksikan sebelum Kelantan bertukar jadi Kelantan Darul Naim, uh, Fazrul Amir adalah antara watak penting untuk menghidupkan semangat pasukan Great Warrior sebelum ni. Uh, aku sangat-sangat minat dengan permainan dia ni uh, Dengan aksi di atas padang Dan aku harap Kalau tak dapat Mungkin susahlah untuk Fazrul Amir start at least dapat buat appearance lah untuk mana-mana dalam kedua-dua perlawanan ni. Aku nak tengok. Nak tengok masa kalau sebab player selalu cakap kalau kita bermain dengan pemain yang lebih baik, kita akan jadi lebih baik. So kalau betul Fazrul Amir ada kualiti tu, dia boleh buktikan kemampuan dia nanti pada peringkat antarabangsa. Alright. Itu saja kod Oh. Yang menarik. Ah. Ha. Dia disiarkan di TBS. Yes. TV Sarawak. Orang Sarawak nang power. Oh. Hari Kamis, hari Kamis. Aku hari Kamis. Hari Kamis. Ha? Hari Kamis, ha? Ha? pukul yang lawan Love lah. Lawan akan, Love lah uh, di TBS. Yes. Akan disiarkan di TBS. Tanya orang Sarawak. Okey, itu cukup untuk Harimau Melaya. Kita ada masa sikit lagi jangan aku rasa kita boleh sentuh pasal kita pun dah lama tak cakap pasal Negeri Sembilan aku rasa. <coughs> boleh, boleh, <coughs> boleh. Jadi sila apa ada apa isu Negeri Sembilan sekarang ni? Negeri Sembilan sekarang berada dalam keadaan aman. <coughs> Bila tak ada game amanlah. <coughs> <laughs> okey. Jadi tak ada isu eh ya, Negeri Sembilan? Tak ada isu. Aku ada membuat beberapa selidik dan siasat lah mm -hmm. uh, contohnya adakah pemain Negeri Sembilan uh, apa tertunggak gaji? Mm -hmm. Dan uh, daripada maklumat yang aku dapat tiada. Mm -hmm. Lambat sikit tu adalah tapi bukan tertunggak. Okey, okey. Mm -hmm. Dan uh, pasal insurans. Mm -hmm. Insurans tu kalau term yang digunakan adalah dey di enforce maksudnya insurans tu jalan. Mm -hmm. Dan ah uh, Aku rasa bagaimana NSFC dan juga ejen tu berurusan itu Bukan hal kita. Bukan hal kita PNC tetapi ya? PNC lah. Aku rasa benda tu aku tak berani komen. Tetapi hmm. insurans tu ada dan berjalan. Aku rasa tu dua benda yang aku jumpa komen dalam... Dalam kita punya page. Uh -huh. Dan kita kena cakap lah pasal benda tu. Alright. So ha. dah terjawab. Alang-alang uh, kita dah cakap pasal NSFC ni. Isaac. Dalam dua perlawanan terakhir. Negeri 9. Aliu tidak diturunkan. Uh. Adakah pertahanan Negeri Sembilan lebih baik tanpa beliau, tanpa beliau? Sejujurnya lebih baik. Ah uh, sejujurnya saya rasa uh, uh, Anas pun dapat tunjukkan credibility dia um sebagai kapten dan apa? Saya baru saya rasa dan beberapa episod lepas saya bangkitkan kenapa bawa pengurusan baru bawa coach baru Zain Abidin tak dimainkan dan lepas ni lepas tu dua game ni Zain Abidin diturunkan dan boleh tahan perform yes kan? boleh hmm. perform ha, Zah dan saya saya pun berhati ya dengan ni dan hari tu kita lawan JDT pun kita tak main lima defend tau hmm, kita main empat hmm. defend dan ada lah pula teki okay, tapi untuk um, berfikir secara logik memang susah lah tu kita ni cuma saya agak kuati dengan ni lah um, striker baru kita appearance tu so belum nampak apa-apa impact dia. Tapi dah tu. Kita tunggulah match match pula ni. Um, since kau dah puji barisan pertahanan kita Zainabidin, dan Anas. Ada seorang lagi pemain aku rasa aku perlu bagi kredit. Kita punya left back Haris Syamsuri. Yang dilayangkan uh, kat merah? Ya, yeah, yang dilayangkan <laughs> kat merah. Aku rasa um, tolak kat merah tu uh, dalam 3 4 perlawanan terakhir yang dia beraksi aku rasa dia dah pamerkan prestasi yang sangat-sangat cemerlang. Aku sangat-sangat happy yang lebih best Uh, ingat tak kita pernah cakap yang uh, NSFC tidak mengutamakan yeah. pemain muda? Uh, ketahuilah beliau adalah produk NSFC. Jadi sesuatu yang best selain dia kita ada Selvan antaranya lah. Ada Jabar, Jabar dah kena loan. So hopefully Haris Samsuri boleh kekalkan prestasi. Kami memantau kami kalau main baik kami puji kan. Kalau main tak baik kan? kita akan kritik sikitlah. Tapi overall so far puas hati sangat puas hati dengan prestasi Haris at times macam aku cakap, uh, biasa ini masalah biasa pemain muda decision making tu lah. Ada time yang rasanya boleh buat benda yang keputusan yang lebih baik tapi tak apa, masih ada banyak masa untuk improve. Umur pun masih muda. So, all the best lah Haris. Aku cuma nak cakap, insiden selepas game JDT tu ada berlaku insiden dekat luar padang dan aku tak berapa suka lah apa yang berlaku. Luar stadium. Luar, stadium, stadium. ya. Yeah. Kenapa perlu ada macam tu lagi pada zaman sekarang ni? Aku tak faham. Dan aku tak aku tak suka Aku kecewa lah dengan apa yang berlaku Dia dia menyusahkan orang lain hmm. Orang yang tak terlibat pun sama jadi ikut susah Aku tak suka apa yang berlaku lah Aku harap lepas ni uh, Pemantauan lebih ketat lah Daripada pihak berkuasa keselamatan lah kot. Pemantauan hmm. perlu Kesedaran diri pun perlu lah Kalau kalau yang tengah ada kalau ada yang terlibat tu tengah tengok Umur ni bukan makin sikit lah Makin banyak Tanggungjawab makin besar tapi eh, kalau kalau kau rasa itu yang membahagiakan kau, kalau kau rasa itu keputusan yang paling bijak yang pernah kau buat dan hidup teruskanlah. Uh, itu je lah. Ah, uh, uh, Izak, cukup? Yes. cukup cukup apa pasal NSFC? Ah, yes. uh, Izak ada apa, apa lagi nak tambah? Oh, hari Sebelum Sabtu kita tutup. Hari Sabtu ni kita ada big game. Big game uh, eh Sabtu eh? Big game hari Sabtu Bukan ni. Bukan liga tengah berehat. Liga tengah berehat? Liga matu tak pernah berehat. Liga <laughs> matu. Oh, ya. Yeah. Uh, kita kita. Kita. Uh, Atrojang tak pernah berehat daripada bola <laughs> sepak. Ha. Okay, apa dia? Um, kita ada separuh hari kedua uh -huh. uh, Liga Matu A2 Alisan Cup 2024 mm uh -huh. um, Hari tu uh, berlangsung di apa Stadium uh, apa? Pada, Merdeka Mereka Pada Mereka PD Dan kita hadir memang Kita, yeah, hadir. kita hadir Yes, kita hadir um, MPPD melayan kunjungan uh, Tim daripada Perlis uh, Gua Syed Alwi Ah, uh, GSA FC. GSA FC, yes. Dia orang yang saya respect lah. Uh, dia orang siap bawa satu bas penyokong daripada polis datang ke PD. Hampa ha. semua tak kaluit. Hampa ha. semua tak kaluit, tak kaluit. Ketahuilah Pantai Kuala Polis memang tak boleh mandi. Pantai PD boleh mandi. <laughs> ha. um, dan perlawanan tu berakhir dengan keputusan yang tak berapa sedap lah untuk BPD. Okay. Dia uh, BPD tewas uh, 1-0. Okay. Tewas 0-1 lah melawan uh, Kuala Syarwi ni. So uh, untuk um, separuh akhir kedua ni uh, mereka akan uh, bertemu semula di Uh, stadium Tokushu Putra, Kangar, hmm. Perlis. Kangnya. Oh, Kangnya. <laughs> Pi Kengat ni geret. <-nge. laughs> um, hari Sabtu ni 16 November, a uh, perlawanan biasanya, biasa je kalau apa? Tak. <laughs> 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 biasanya kalau game liga sosial ni jarang berlangsung malam betul betul biasa tengah hari tarik kalau boleh pukul 2 petang tu 2 petang jalan game tapi kali ni disebabkan home pelis dan ini merupakan tim daripada pelis yang bermain um, di Liga paling untuk diorang paling tertinggi lah yelah, Liga E2 ha. sebab diorang tak ada tim atas kan um, diorang akan bermain pada pukul 8.45 malam okay. uh, di pelis. Ah, baik kalau ada yang berminat boleh pergi. Tapi mungkin Perak pun hari itu patut pergi ke Kangar. Tak ah, jauh jauh. Betul. Perak patut main ke Kangar, tapi nanti jadi komplen nak hujung ke hujung. Okey, tak tunggu lawak. tapi Aizat ada cakap dia pasal penyokong GSC, GSC FC aku rasa sangat sangat refreshing. Mungkin juga kerana mereka tak ada pasukan dalam saingan Liga Super. tetapi passion mereka kan, Aizat kita dekat stadium, kita dekat padang mereka tu. Kalau kalau ada yang selalu, selalu tengok Liga Amato ni, A1, A2, A3 sebagainya Of course, penyokong akan interact, akan bagi reaksi terhadap apa-apa keputusan, apa-apa yang berlaku atas padang Tapi selepas kita bagi reaksi itu, kebanyakannya akan disusuli dengan gelak ketawa Sebab kita pun tahu kita nak buat kelakar, tetapi tidak untuk JSA ini, tidak Penyokong JSA tidak, mereka betul-betul serius Dan apabila mereka jaringkan gol pertama, mereka celebrate macam dah menang World Cup. Macam dah menang <laughs> World Cup, aku sangat-sangat happy, aku serius, aku serius happy untuk dia orang Dan habis dia wisel, uh, sebaik wisel pertama ditiupkan sorakkan mereka tu memang dia orang menang World Cup Dan masuk ke padang saya aku rasa tanya tahniah untuk GSA tetapi Jaga-jaga Ah, ha, itu baik. soalan aku, adakah MPPD boleh buat comeback? Sila, Sila, Sila. Kalau ikut kan, JGSA ni Apa yang mengejutkan kalau tengok uh, list player dia uh -huh kita tak kenal seorang pun. Kebanyakan dia player-player muda. Yeah. Tak silap saya lah player-player muda ni a uh, dia ada liga dia orang sendiri tau. Dia orang ada uh, setiap tahun dia orang ada buat liga Super Pelis. Mm. So kemungkinan player-player ni di collect daripada itulah. Liga Super Pelis tu. Dan juga boleh main tu Dia orang dia orang sangat ah, boleh main. Ah, dia orang Super sangat main. boleh main. Dan saya rasa sebab uh, berbanding hmm. dengan uh, MPPD, MPPD mungkin ada player yang uh, mungkin ada nama uh, seperti kapten dia apa Fauzan Fauzi, ha, yang pernah main Liga Super dulu kan hmm. ha. So, um, saya rasa walaupun susah untuk bermain di home place um, Saya rasa boleh kot, boleh menang Aku bagi jawapan, ha. aku rasa MPPD boleh menang Bukan mem memperkecilkan gfc tidak Tetapi berdasarkan rekod MPPD, away ni macam lah Hari tu masa quarter final lawan PAK cemerlang prestasi yang sangat-sangat cemerlang daripada MPBD berat away so um, harap, harap ni kita mampu pergilah kan kalau tak ada arah melintang kita akan pergi ke Perlis harapnya orang hmm. kangak ni kalau apa lah. CEO MPBD tuan Syuaidi tengok ni mungkin boleh call-calling <laughs> jangan nampak sangat jangan nampak sangat jadi Uh, jangan lupa anda boleh saksikan uh, aksi A2 ni kalau tak boleh ke stadium saya ada live di YouTube MFAFL. Uh, kita ada perlawanan Harimau Melayu antarabangsa juga dua perlawanan yang boleh kita saksikan nanti jadi ada tiga perlawanan yang kita boleh boleh tunggulah untuk minggu ini. Uh, aku rasa cukup tu kot. jadi kita ucapkan terima kasih kepada Football Fanatics uh, kerana masih membenarkan kami membuat rakaman di sini. Terima kasih kepada anda semua yang masih menanti menyaksikan pia podcast bola sepak bermaruah kami hargai sangat-sangat jangan lupa like share dan komen video ni jangan lupa juga follow kami subscribe kami di YouTube follow kami di Facebook Twitter Instagram dan juga TikTok alright aku kit Jang dan Isaac jumpa lagi assalamualaikum